saro anak ma. Hola ma, saro kena jangan lah mbah gini gitu ni saro. Sikit lagi, saro jadi oge dah lah. Saro takut ma. Hei, takut gapo? Hari ni tu ni yang baru, tak nikah lagi. Saro tu kena duduk dengan ma lah dulu. Kalau dah nikah, you nak duduk rumah tu lelaki. Ni tu ni duduk sini duduk dengan ma dulu deh. Mari dah apa Saro? Jolah kok ma. Cuba goyak, pintu tak buka ro. Lakoh lalu. Pintu tak buka ro. Lakoh lalu. Gimek. Anak pergi dulu, pergi dulu. Ya Allah. Oh, ya tak ini meh. Oh. Oh, meh gua kena tolong tak awi. Aduh. Dek, pada ngaju. Mok, kelima ni. Pada ngaju apa masa hari ya? Besong, mu wahir deh wabiku sakit hati deh. Mugi kelik ke? Kita nak nyapu ke? Besong ya bet tu. Kali ku ngaju kok. Ya tu kok mari ngos hapa rumah ha. Chan suai, chan lek dai. Timo nak ngaju kok. Gena-gena Timo nak ngaju. Timo ya ngok. Duit pun banyak. Ya teh mana tak sikut Timo kok. Gugi. Mana nak temu adik kau eh? Allah. Allah. Ma, temu ke mana? Allah. Faison, bila mu nak bining? Ugi dah dah gawe. Tapi saya ngaju. Mu nak gawe nanti mah lagi ko? Ho lah. Ugi tak usah tahu. Hati ugi ada ia so ugi yo. Mana tu? Ha. Mu kena ambil timah hak bining tu. Baru keluarga kita bahagia. Gih, mu gi cari timah noh. Ke timah saya telain ke. Aduh, kasut ku kebuk dah. Sikit dia sikit. Sah! Tu ni anak kita dua hari ni. Anak mak ada. Anak mak acu. Sikit lagi, beleduk sekali dah lah. Mak kita dua pun jadi biasa dah lah. Penamu ni? Anak. Lingo kudung. Lingo pekudung kak tanya pekudung ni. Dah kaki sekaru ya ni. Ya. Mak cuma he. Tapi lo nak nikah. Bek wah besar. Lo ni ni hujan. Kita nanti buat konung lah.
kau marah lalu guna buat bawa besar mata utah tiga ekor. Molek eh muka alik kita apa wari warah ramah nak madah alah mak cuma oh. Boleh lah begitu kak. Heh pagi mak cuma nak kelik dah ni. Ha mana temu rata Allah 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 Allah, Allah. Selamat lah deh. Ya Allah. Halo. Pada uge ni si cene. Abe, siapa lama dah? Siapa lama dah? Loh, siapa lama dah? Dengar. Banyak ah. Adik krom dah ni. Mana Tika? Tak ada Tika ambil sejeng, tak apa-apa lah sejeng pun. Tak boleh musik dek gegen, dek gegen ke muka ke muka. Tak apa. Masa aku? Abe, tak apa banyak adik krom dah ni. Aku sudah, aku sudah hey. Tika. Hei. Tak ada Tika ambil sejeng kot tu saat ni. Lama hangat lah. Tak usah aku nak Tika. Adik prom lah ni. Abis hei. Abis Faisong. Lah Faisong. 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 Ngaju dah lah. Aku ni kena tukar hegeja pula. Faisong. Faisong. Bila lah abek aku nak main masuk ni tak nikah ku abek wah besar. Ni cincin tu ni. Kita taruh lah muria janji kita nak main masuk ni tak nikah wah abek wah besar lepas boh. Pani lepas boh 14 kali dah lepas boh marah boh marah boh marah tak main lagi. Kita tunggu aci tua dah ni. Ni mak kita. Meninggal dunia roh tak tahulah tak mari lagi. Kidup gelem mano tak tahu. Allah. Satu, dua, tiga. Yo kena. Mana saya nak buat balik lagi. Mula tak betul. Kata aku depan ini lah. Tak ada kokoduk. Kokoduk. Satu, dua, tiga. Kau ni ni. Halo, tak nampak dah kenapa. Satu, dua, tiga. Jangok Sarah anak emak. Oh lah ma, Sarah kena jangok lah muka. Hari ni hari tu ni Sarah. Pada apa pula? Sikit lah. Sikit. Ya tu fake book dia tapi tak ingat. Sikit lagi Sarah. Tadi